Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara sekalian, kita bertemu lagi sekali dalam majlis ilmu yang akan menceritakan perihal satu buah yang kita suka kalau dia dah masak. Tetapi kalau tak masak, kalau masih lagi muda, macam mana? Siapa yang kat sini yang suka makan buah mangga muda? Angkat tangan. Atau tulis kat situ, saya. Dan berapa biji you boleh habis kalau buah yang saiz sebesar satu genggam saya ni? Okey, boleh habis biji ke, 2 biji ke, atau satu kilo? Saya nampak kat sini Zahra pun ada, kata saya pun, Bajina pun ada, siapa lagi, Eli Ler, Ziksa 7. Okey, apapun saudara sekalian, you dengar dulu sama ada lepas pada ni you masih suka ataupun you nak kurangkan ataupun you nak double up dan hari-hari you nak order. Yang penting you kena tahu sama ada you boleh pakai tak dengan asam boy ataupun dia punya, orang kata apa, asam ko tu kan, yang serbuk atau yang biji, ataupun you nak buat sendiri kuah dia. Ada setengah orang dia buat sambal dia sendiri, terserah pada you. Okey, namun you belajar sikit-sikit sama ada nak lebih atau kurang. Yang penting ialah buah mangga muda ni ada tak dia punya asas untuk kita cerita malam ni, atau kita buang masa je. Yang penting sekali, saya pun terkejut bila saya duk fikir topik apa aku nak buat hari ni yang mungkin memudahkan kita punya warrior, D&D warrior anda sekalian lah kan, yang 9 you dengar lecture I ni, apa yang saya nak bagi dia makan yang murah dan senang dapat dan tak pening kepala lah. Okay, so kita nak cerita pada anda sekalian, pada hari ini ada 10 sekurang-kurangnya manfaat kalau kita rajin-rajin berdekatan dengan mangga muda. Muda, berapa muda, asalkan dia tak jadi lembik ataupun tak jadi masak ataupun tak jadi kuning sampai, kalau kuning sikit-sikit tak apa, sebab saya bawa kat sini ada yang memang dia panggil colik mangga, yang dia bagi dengan serbuk dia. Ada yang pedas, ada yang manis. Jangan main sekarang ni macam-macam. Ada yang pedas manis, tapi yang penting dia masih lagi keras dan dia masih lagi rangup. Okey, kalau you ambil ni, wah, best ni. Ni saja sebab dia bukan saja masam tapi masam-masam manis. Saya cerita kat anda, depan mata saya ni ada 2 keping mangga yang dia jual dalam satu paket macam ni. Saya tak tahu per ringgit ni. Lepas tu kalau kita makan, bismillah, dia masih lagi rangup. Yang penting rangup tu. Okey, dan kalau boleh dia jangan terlalu manis sangat, sebab kalau manis sangat berarti ada juga buah yang muda masih lagi rasa manis-manis tu ada. Dia panggil buah mangga manis, walaupun dia muda masih lagi manis. Tu banyak yang jual. Kadang-kadang dia berhenti kat traffic light, ingat tak? Kat traffic light kita berhenti, ada adik-adik tu yang datang pakai dengan play card dia, maksudnya dia tulis RM10 sebotol, so dia akan bawa sebelah tangan dia ada 5, atau sebelah tangan lagi ada 6 botol. Dia bawa dengan plastik tu, dalam tu dah ada dia punya samboi, dia ada dia punya inilah dia punya perasa dia dan sebagainya, untuk you colik dan you cicah. Tu sebab topik yang saya panggil malam ni ialah colik mangga. Padahal kalau you dapat mangga muda saja, malam ni punya topik kita dah beres, sebab kita cuma nak belajar apa untungnya kalau you makan, katakan hari-hari lah, sekurang-kurangnya setengah botol ataupun satu paket ni adalah lebih kurang 1 genggam buah mangga muda. Tapi kalau satu yang dia jual tepi traffic light tu kan, ini masa you beli tu bawa balik, kalau habis, memang boleh habis pun satu balang ni, satu botol kecil ni, saya boleh habis, sebab dia rasa best. Dia tak rasa manis sangat, tetapi dia rasa lemak dan rasa masam-masam manis. Best in the world. Tapi yang lebih best malam ni, yang saya seronok sangat, tak merugikan kita makan benda tu sambil-sambilan kita, orang panggil cicilan pula. Yalah, dia panggil jajan ni, makan-makan sambilan ni kan.
So kita nak gantikan kepada atau daripada kacang kepada buah-buahan yang berbentuk mangga, ataupun kalau you suka kepada buah jambu batu pun boleh juga. Apa lagi buah kendondong pun boleh juga. Apa lagi nanas, kalau dia tak masak tak apa boleh nak telan pun kan. Apa lagi ya, selalunya 3-4 buah ni lah kan. So okey. Nombor 1, keuntungannya ialah apabila musim-musim panas macam sekarang ni, kalau kata orang sampai 42 degree centigrade punya panas, dan kalau kita rajin sangat terpaksa keluar daripada rumah, terpaksa kena bawah matahari yang terik, jadi kita kena tahu salah satu keuntungan buah walaupun nampak macam keras, macam nampak kering-kering sikit ni kan, tetapi sebenarnya dia menghambat ataupun mengurangkan risiko dehidrasi. It prevent from dehydration. Memang baguslah. Berarti dia sekurang-kurangnya kita dapat menghilang ataupun mengurangkan masalah heat stroke, ataupun apa dipanggil stroke harbor. Orang kan selalu kena terlalu panas, dia boleh dapat stroke pun. Jangan main, disebabkan oleh kepanasan, bukan sebabkan darah tinggi. Faham tak? Dan dia juga mengurangkan keluarnya banyak sodium chloride, sodium daripada badan kita. Maksudnya sodium tu amat merosakkan dalam badan kita. Kalau banyak sangat keringat atau perpeluhan keluar, body kita akan dapat dehydration, termasuklah iron pun akan keluar juga daripada badan kita. Jadi nombor 1 adalah menggantikan masalah kalau kita tak sempat minum air banyak, sekurang-kurangnya dia menampung. Bukan berarti you jangan minum air. Faham? Kita dah tahu orang kata durian adalah king of fruits. Sebenarnya bukan durian tau. Satu dunia ni mengenali bukan durian, sebab durian tu makanan tempatan kita. Kalau sekarang baru kot orang nak kena durian, tapi zaman-zaman orang tak kena durian dulu, mangga ni lah adalah merupakan king of fruits, sebab terlalu ramai yang suka kepada mangga. Tapi kita nak perkenalkan, nak memperhebohkan tentang mangga muda, yang mango, okey, ataupun raw mango. Baik, nombor 2, dia kuat dengan vitamin C. Yang terkenal hari ni, kenapa saya minat nak cerita pada you, saya baru tahu. Dengar, saya baru tahu. Kalau saya baru tahu, mungkin ramai orang kat dunia ni pun baru tahu. Bukan berarti dia orang tak baca buku apa, tapi kita tak pernah minat nak tanya orang apa hal tentang mangga muda ni, betul tak? Siapa nak peduli pasal mangga muda kan? Tetapi yang ni lah, Tuhan tu maha kaya. Bila dia kata mangga muda pun boleh makan, berarti ada kajian mengatakan dia kalau dibandingkan dengan apple, vitamin C-nya lebih tinggi daripada apple sebanyak 35 kali ganda. Saya ulang, berapa kali? 35 abang, akak. Bukan 3 kali, 35 kali. Cukuplah. Yang ni saja saya dah boleh orang kata apa, respect atau menghormati mangga muda dengan lebih dahsyat atau lebih teruja daripada dulu. Dulu mangga muda kalau buat rojak, buat salad, buat kerabu bolehlah kan. Tapi sekarang tak. Kita boleh makan sebagai kita nak makan benda tu, sebab kita tahu khasiatnya 35 kali ganda apple. Dah lah tu 18 kali ganda kalau bandingkan dengan banana, pisang. Kalau sama size, dia 18 kali ganda vitamin C-nya. Dan kalau dibanding dengan lemon pula, lemon ni lemon kuning semua tu, dia 9 kali ganda vitamin C. You tahu kan vitamin C untuk apa kan? Vitamin C antara terbest dalam semua vitamin, sebab dia anti-inflammation, dia penjaga kulit, dia penjaga penyakit. Dialah orang kata apa, the mother of all vitamin yang terkenal di dunia. Vitamin C adalah yang paling orang kata apa, orang respect lah. Walaupun sekarang orang lebih minat kepada vitamin D utamanya kan. Tetapi vitamin C orang tak boleh lupa. Sebab itulah kalau dibanding pula dengan orange, sebab orang gilakan vitamin C ni makanan-makanan buah-buahan citrus lah kan. Tapi dengan mango muda, saya ulang, bukan mango tua, mango muda, dia 3 kali ganda kuatnya daripada orange. Faham tak? Jadi biarlah kawan you ambil sebiji orange, you seolah dah makan 3 biji orange. Yang untungnya, kalau kita banding pula dengan yang muda ni, kalau dibandingkan dengan yang tua ataupun yang dah masak,
mango yang dah masak, vitamin C yang muda ni lebih tinggi daripada yang masak. Macam mana? Macam? So kita sekarang kena cari mango yang muda. Tak mestilah muda sampai putih kan. Ada muda-muda yang sampai putih, sampai betul-betul muda sangat-sangat. Setengah orang ambil yang muda nak bertukar wajah kepada jadi dewasa tu, sebelum dia nak jadi tua tu, masa tu kemanisannya boleh dirasa. Faham? Okey. Nombor 2, vitamin C. Nombor 3, kalau kita bermasalah GIT, gastrointestinal tract, dari segi pencernaan, bagi orang yang senang ada masalah asid dalam perut, masalah constipation, sembelit, ataupun orang yang ada diarrhea, ada orang yang susah nak buang yang besar, sebab dalam buah-buahan mango muda ni, mangga muda ni, dia ada nama pektin, dan salah satu daripada tujuan pektin ni ialah untuk menjaga GIT, menjaga gastrointestinal tract kita. Bagus sangat-sangatlah bagi mereka yang selalu ada masalah seperti GERD, seperti masalah gastrik, kembung, dan yang bagus sekali ialah dia mengurangkan satu lagi namanya kolesterol. Bagus tak? Jadi selain daripada dia menjaga masalah vitamin C tadi, dia juga memberi bantuan kepada kita yang risau tentang kolesterol, dan terkenal sangatlah dia mengurangkan triglyceride, mengurangkan LDL, meningkatkan HDL. Tu memang orang kata bagus sangat untuk cardiovascular disease lah. Dengan secara tak langsung dia menjaga cardiovascular, maksudnya apa? Kesihatan jantung. Faham? Satu lagi, kesihatan jantung dan blood pressure semua. Sekejap lagi saya akan cerita yang blood pressure pun dia bantu. Kenapa? Saya cerita sekarang lah, senang. Blood pressure ada kaitan dengan potasium dan magnesium. Buah mangga muda ada tinggi dengan mineral yang dinamakan potasium. Dan you tahu sangat potasium dan magnesium, terutama sekali dua-dua ni lah, potasium dan magnesium, terutama sekali potasium, kalau cukup ataupun dia orang kata kaya dengan potasium, memang dia membantu untuk orang yang ada blood pressure. Satu lagi, bila kita sebut dengan blood pressure, tak adil lah kalau kita tak kata untuk diabetes. Dia juga membantu orang yang ada diabetes. Maklum saja, satu daripadanya kalori dia rendah, itu salah satu. Tapi yang penting ialah untuk masalah insulin resistant ataupun masalah gula berlebihan, dia membantu dari segi orang yang ada diabetes. Okey. Vitamin A juga tinggi dalam mangga muda, dengan secara tak langsung menjaga mata kita dan juga menjaga tulang kita. Vitamin A, ya. Okey. Ada satu lagi masalah yang orang tak sangka. Saya pun sebab itulah bagus juga kita sama-sama belajar, betul tak? Lagi kita belajar, lagi kita tak tahu. Tak tahu pun yang dia boleh lawan, orang kata apa? Risiko kanser. Berarti bagi kita yang belum lagi kena kanser, kalau macam saya dah kena, lagilah kena berhati-hati, betul tak? Jadi bila dia kata je boleh membantu berkawan dengan orang yang takut pada kanser, maksudnya nak hindar daripada kena kanser, kita kena cari. Dah dikenal pasti ada kebaikan untuk lawan kanser. Tapi dia lebih kepada masalah yang lebih ketara, sebab tingginya vitamin C, maka orang yang senang kena masalah seperti scurvy, inilah masalah tak cukup vitamin C ni, yang suka berdarah bila gosok gigi, tahu tak, gaham tu, ataupun senang ada masalah dental, masalah gigi rosak, dia jaga bahagian-bahagian oral, bahagian mulut dan gusi dan gigi. Bagus tak? Ini adalah kebaikan selanjutnya, ialah untuk orang yang ada anemia. Sebab apa? Dia juga ada iron dalam makanan ni, dalam buah ni, buah mangga muda ada iron. Siapa sangka ada iron pun. Jadi bila ada iron tu bagus untuk orang yang ada atau nak menghindar daripada anemia. Alright. Selain daripada tu, dia tinggi dengan vitamin B dan juga folic acid. Semua-semua ni bagus juga. Lagipun kalau orang beranak pula, orang yang pregnant, orang yang mengandung, bagus sangat sebab dia terkenal dengan rasanya
dan dengan kandungannya dia menghilangkan masalah mual, masalah morning sickness. Kan pagi-pagi yang muntah dan sebagainya tu rasa macam loya dan sebagainya tu bagus sangat. Jadi ada kebaikannya. Jadi orang-orang yang pregnant kalau dia kempunan, bagi dia kempunan pada benda-benda macam ni lah. Kalau dia suka benda asam, you ajak dia belajar makan mangga muda. Sambung cerita tentang mangga muda, dia juga awet muda. Bukan kata mangga muda saja, dia awet muda. Sebab apa? Dia bagus untuk kulit dan juga untuk rambut, dan dia menjaga kolagen. Tahu kolagen tak? Protein-protein kita yang menjadikan kulit kita ni kencang. Maksudnya, orang kata apa, masih lagi tegap lah. Okay? Yang satu lagi yang agak mengherankan saya, macam mana sampai dia boleh ke situ perginya. Apa dia? Dia boleh sampai ke liver. Dia boleh jaga kesihatan liver, hati kita yang paling mustahak. Dan juga dia detox bahagian liver. Yang cara yang satu lagi dia buat ialah dia mempertingkatkan keluaran bile. Bile tu yang hijau tu kan, supaya lebih senang liver berfungsi dan juga mengurangkan masalah infection ke dalam usus-usus kecil, ataupun usus-usus selain daripada perut kita. Dia menjaga usus-usus kecil dan usus besar supaya tak kena bacteria infection. Okey, dua lagi kot kalau tak salah saya. Satu ialah weight loss. Siapa yang nak kuruskan badan, makan ni, kalau habis satu balang ni pun tak sampai 120 kalori saja. Sebab apa? Lebih kurang kalau yang mangga muda betul-betul yang belum banyak gula dia, maksudnya belum ada fructose yang tinggi kan, masih lagi keras, selalunya very low dengan kalori, dan juga low in karbohidrat. Maka orang yang, dan dia tinggi dengan serat. Bila dia tinggi dengan serat, memang inilah yang dicari oleh semua yang nak diet tu. Nak makan, nak rasa kenyang, tetapi tak mau put on weight. Ini antara makanan-makanan yang memberi manfaatnya macam tu. Ya, makan, dapat manfaat vitamin, minerals, rasa kenyang, tetapi kalorinya rendah, dia punya glukosnya rendah. Jadi alhamdulillah, walaupun ada sikit sebanyak karbohidrat, tapi dia banyak lagi dengan fibernya. So the last one for today ialah dia meningkatkan immunity. Sampai masalah kekebalan badan kita ke arah ataupun terhadap bakteria, fungus, virus, ataupun bahan-bahan ni lah, macam masalah parasite dan sebagainya tu, dia meningkatkan imuniti badan. Zaman-zaman sekarang ni, apa sahaja yang meningkatkan imuniti kita patut galakkan. Dan ni secara tak langsung dapat bonus untuk jaga imuniti pun. Masalah meningkatkan tenaga, masalah meningkatkan apa lagi? Ada masalah-masalah blood disorder. Saya dah cerita tadi tentang anemia terutama sekali. Lain pada tu, saya nasihatkan, kalaupun nak yang muda, tapi kalau masa you potong tu getah dia, tahu tak, susu dia yang putih tu menitik-nitik lagi daripada kalau you ambil daripada pokok live, maksudnya you petik. Kalau you nampak lagi bergetah ataupun susu dia masih ada, you tolong jangan makan lagi, ataupun jangan ambil dengan susunya sekali. Biar buah tu jadi kering daripada getah atau susu dia tu, barulah you sambung. Dan saya selalu galakkan, kalau you beli daripada pasar, tak kira lah nampak tak nampak bersih, you rendam dulu sekurang-kurangnya dalam air, dalam air yang bergaram, ataupun air yang ada baking soda, atau air yang ada sedikit cuka, atau air yang ada sedikit apa orang panggil cuka, ozon lah kalau boleh kan. Tapi yang penting asalkan rendam selama setengah jam, baru you angkat dia, lepas tu you basuh. Nak simpan peti ais pun boleh sebelum you guna pakai nanti. Cukup? Malam ni saya bagi lebih daripada 10. Saya mengharapkan you dapat sesuatu, belajar sesuatu, dan dengan senyum you sekarang dah rasa aku dapat idea baru sekarang. Itulah tujuan saya. Kalau dapat kita sambil-sambil cerita-cerita yang ada yang serius,
ada yang santai, ada yang terkejut macam malam ni. Saya pun terkejut sampai 35 kali apple dia punya power. Oh, jadi tak salah lah kita makan makanan-makanan tempatan kita, betul tak? Okay, so siapa yang sudi nak tanam pokok mangga, cepat-cepat tanam sekarang. Tak kira yang jenis kecil ke, jenis panjang ke besar, yang penting boleh makan daripada muda sampai ke tua. Jadi tuan-tuan puan sekalian, kita mengharapkan anda semua dalam keadaan sihat walafiat, satu keluarga. Kirim salam pada semua. Teruskan niat belajar. Kalau tak daripada saya pun, daripada orang lain, tolong teruskan meningkatkan ilmu setiap hari, boleh? Saya juga mendoakan satu keluarga anda supaya dilindungi daripada sebarang malapetaka dan teruskan perjuangan untuk memperbaiki hidup kita. Alright, dengan satu daripadanya ialah mempelajari ilmu baru. Dan lepas pada tu kita kena pandai jaga supaya dunia kita bahagia, akhirat kita syurga nanti, dan kita pandai-pandai senyum sokmo. All the time kena belajar senyum, dan kita let go and feel good all the time. Okay, bye. Jangan lupa promosi kita masih on. Okay, jumpa lagi. Selamat mencuba mango muda. Bye.